Hello dan assalamualaikum guys, bersama saya lagi Syafiq Aiman, Daniel Zombie Sufi dan juga Izuan. Dan hari ini kita akan bermain game Dora the Explorer. Deep ke dark web? Jadi dekat sini kita ada episode 1, episode 2 dengan episode 3. Kita akan pergi go through episode 1 dulu, okay? Alright, dan aku rasa aku just klik benda ni dan yep. Dia akan masukkan tape ni ke dalam TV yang lama ni. Amanda the Adventure. Dora. Oi, buat sejuk putih tu. Apa? I'm Wooly. And I love apples. Do you like apple? Yes. Oh, kena tak? Kena tak? Cakap. Ah? No. Try no. Clear. Try no. I'm allergic. Oh, boleh. That's okay. You should never be afraid to try something new. But okay. We don't even know where the store is. I see. Do you know where the store is? Klik wayang. Oh, maknanya kita boleh interact dengan benda-benda ni lah. Okay, jap. Jadi konsep game ni, perempuan ni, Dora ni akan suruh kita, macam cerita Dora tu kan, dia tanya mana benda ni, mana benda tu. So kita kena klik. Okay, tapi kita ni cuba langgar arahan dia. So kalau dia kita tahu jawapan yang betul. So kita langgar arahan dia, tengok macam dia. Kita cabar dia. Kesabaran dia. Bulan puasa dah raya ni. Ini keluar video raya. Tak nak masuk bulan 6 lah video ni. Okay, sekarang ni kita klip wayan Zombie ya. Klip wayan. Do you know where the store is? Kita klik rumah pula. Eh, store kat tengah ni, kita klik rumah pula. Oi. You know where the store is? Oi. Materi. Dia marah. Kita lawan arah dia, dia buang tu. Tekan matahari. Tak boleh tekan matahari. Okey, kita kena tekan store juga ah. Kena tekan store. Tekan kambing. Boleh tekan apa lagi ah? Kambing tak boleh. Tak boleh. Tengok mata dia. Mata kambing. Zoom kat mata dia. Mata dia macam ambil barang dia. Aku rasa satu game ni ambil barang tu. Ya tu. Okey, kita masa ah. Dia force kita klik benda ni kak. Right? Yeah, that's right. Let's go. We're at the store. And look, apple. Can you say apple? Jangan. Tulis orange. Say apple. Aku boleh tulis langsung. Ada lima kat situ. Itu pasal kita tak boleh nak main skrip dia. Ya tu. Okay, apa selain apple? Orange. Apple. Orang tak boleh. Orang. Tak cukup. Apple. Jangan. Aku tulis apa-apa, dia sendiri tulis A. Cuba tak benda lain. Okay, aku tulis P, dia tulis A kak. Okay, aku tekan O. Dia tu, Dia force kita untuk tulis apple kak. Okay, aku tulis Y. Wah, T. And good job. Dia force. Power of the dark side. Uish. Habis. Okay. Itu the first episode. Ya ke ni? Ya, dah habis macam tu je? Itu dah lama tu. Oh, jadi nampaknya kita kena pergi ke episode 2 pula. Alright. Episode 2 pula. Okay, so aku dah faham game dia. Dia macam betul. Aku tak perlahan-lahan supaya boleh stress video dia sampai 10 minit. Ya. Okay. Oi, apa benda tu? Asal dia punya. Dia nak tolong kita. Oi. Okay, nak tolong kita tadi. Dia nak apa ni? Today, we're going to get meat for grandma. Okay. But is grandma a vegetarian? Dia kata... So, dia nak pergi kedai daging. Kedai daging? Beli daging untuk nenek dia. Alright. Nenek dia tak makan daging. Apa kata kita bagi nenek dia makan sabah? Tak boleh. Puan-puan yang kam. Okay, kita try atas bagi kedai ice cream. Ice cream lah. Tell us where the butcher is. Okay. Apa benda dia cakap? Okay, tell us where the butcher is. So, korang tekan je ice cream. Oh,
Dia puas tau. Okay, dia macam member dah gelabah. Member dah gelabah. Member dah gelabah. Apa benda ni? Tekan kambing tu. Tekan kambing tu. Tekan kambing. Kambing ni betul tu. Tak tangkap lain ni. Tekan tu sampah. Tu sampah. Mata tu sampah tu. Wah, asas tu mata dia semua macam tu. Takut tu aku tengok. Okay, dia tak nak bagi lah geramnya aku. Wai. Hei. Ah, pelan-pelan pergi dekat kedai daging tu. Wei. Wei, apa pekerja dia macam ni? Wei tu. Wei, dia cakap wei, pas sekiranya aku gelap. Kami kena cuak. Eh, dia tulis jangan tulis daging, jangan tulis mi, tulis lem. Oh, jangan. Lem mak aku salah je. Apa benda lagi ah? Selain meat. Milk. Oh, okey. Ui, dia marah tu. Oh, tadi dia marah tu. Dapat buka dia tadi. Wah, jangan. Okey, adakah dia macam force kita juga? Tak ada ni. Ya, dia force aku juga. Aku tekan Q. Wah, dia keluar. Wah, dia force. Okey, so dia akan bagi mic kat kita ke? Dia akan bagi mic kat kita ke? Sabar, tengok dia pergi mana. Woi. Macam ui, dia tak pegang pun benda tu. Saya rasa ni member kambing kau. Member kambing? Kawan dia. Asal bunyi dia pelik tu, background sound dia. Dia pandang kambing tadi. Dorak aku pandang kambing tadi. Wow, okay, alright. So, kita ada last episode untuk Dora the Explorer yang Dark Web. Okay. Dark Web. Okay, kita try pergi one more clip daripada Dark Web. Kita beli, guys. Gunakan Onion punya browser. Weh. Member hilang. Member dah jadi itulah, dah jadi kotak candy. Okey. Nampak kat lantai. Ya, ni ni kat ni. Weh. Member ni tinggal otak. Tinggal otak je dia, tinggal otak je dia member dia. Okey, so ni rumah dia. Jangan tekan rumah. Okey, dia kata apa tadi? Mana rumah dia kan? Aku cakap this one. Home. Dia tunjuk sini. Kata nak mati dia transition tadi tau. Dia kena rasuk dengan kambing tau. Ya doh. Bukan dia rasuk kambing tu ke? Cinta kat kambing tu. Aku try. Cinta kat kambing. Tak boleh doh. Aku try. Otak dia. Tapi buat mata dia aku dapat gila, berubah tu tadi. Tadi hitam waktu dia hitam, waktu sekarang jadi putih. Macam dia kena something. You try? Okay, kita akan masuk rumah dia. Jaga ketuk pintu, okay. Ketuk tingkap, yeah. Let's go knock dah, ketuk dok. I want to go inside. Dia marah tu. Kali ni betul-betul dia tunjuk ekspresi muka dia tu. Sebelum episod ni tak ada tau. Yang ni dia boleh tunjuk. Gigi dia mana gigi? Gigi tak ada lah. Tengok mulut dia berdarah merah. Inilah sebab tak gosok gigi. Makan banyak sangat gula-gula ni lah jadi dia. Haa, betul. Aku baik kalau aku klip mesti dia marah gila ke tak? Kan ada. Oh, dia buang je. Dia buang je tingkap tu. Dia buang je tingkap tu. Tak ada tingkap lagi satu. Dia ni jadi lelaki dia tiba aku tengok. Padah dia. Mata dia dah elok zombie, Mbak. Tau, mata dia dah elok. Takutlah. Aku cungkil mata dia. Dah aboi, ketuk macam zombie selalu buat. Woi. Hai? Jadi Mickey Mouse lah. Tulis Apple. Apple? Woi. What the? Wei, aku kecepat. Apa tu? Wah, tu tara. Tekan again. Nak ikut apa dia cakap. Dah barulah boleh outro. Dia macam tara. Okey, nampak ah tadi tu. Dia biar ending tu kau tak dengar cakap dia gak.
Eh, tapi kau bayang kalau budak-budak yang tergagap eh kalau untuk budak-budak. Macam bahaya je untuk orang. Jadi guys, sampai ni saja video yang paling pendek yang ada dekat dalam channel Chef Ahmad. Eh, mana ada? Ada lagi. Ini paling kurang 10 minit eh. Ah, paling kurang 10 minit ah betul ke? Boleh lah, boleh lah. Jadi, yup guys. Kita akan jumpa lagi dalam next video. Bye-bye. Assalamualaikum dan selamat Hari Raya. Bye. Bye.